N5 kami teruskan dengan lintas langsung dari Sarawak dan juga Kelantan. Jadi untuk perkembangan berita dari Bumi Kenyalang, kita bersama Buma Win di studio berita RTM di Kuching. Silakan terima Buma. Terima kasih Suhaimi di Angkasa Puri. Salam sejahtera. Negara-negara Islam tidak harus cepat melatah dengan polisi ekonomi bayangan yang disuarakan bakal Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Pengurusi Forum Ekonomi Islam Sedunia Tun Musa Hitam berkata, kemenangan ahli korporat US itu telah menimbulkan pelbagai spekulasi perubahan dasar ekonomi dunia yang kononnya akan menjejaskan negara Islam. Bagi Tun Musa masih terlalu awal untuk memberi sebarang respon terhadap kepimpinan baharu negara ekonomi terbesar dunia itu impaknya sama ada negatif atau tidak terlalu terlalu awal. Hendak saya beri pendapatan, oleh sebab dia baru dipilih dan kita kenal dia dari segi berkempen politik. Maklumlah kalau kita tahu politik orang berkempen lain apabila sudah berkuasa lain. Tun Musa ditemui pemerintah RTM selepas membuat kunjungan hormat hadap Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim di Kompleks Dewan Undangan Negeri Petra Jaya Kucing. Dalam pertemuan singkat itu, bekas timbalan Perdana Menteri itu menyatakan hasratnya kepada Ketua Menteri untuk menganjurkan Forum Ekonomi Islam di Ibu Negeri ini pada akhir tahun depan. Beliau berharap Forum Berbentuk Ekonomi itu mampu menarik lebih 2,000 pemain industri di negeri ini kelak. Persidangan hari ke-7 mesyuarat kedua bagi penggal pertama Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-18. Dewan dimaklumkan terdapat enam teras utama bajet negeri 2017 untuk mempercepatkan agenda pembangunan negeri ini walaupun dalam keadaan ekonomi yang sukar. Menurut Menteri Kewangan Kedua, Datuk Sri Wong Sungko, antara teras bajet termasuk terus memberi fokus terhadap pembangunan luar bandar selain memberi perhatian khusus kepada tiga inisiatif transformasi negeri iaitu sosial ekonomi, prestasi luar bandar dan transformasi penyampaian perkhidmatan. Katanya teras itu mencerminkan kesungguhan kerajaan negeri dalam mempercepatkan pembangunan luar bandar untuk meningkatkan kualiti hidup masyarakat dan pada masa yang sama merapatkan jurang pembangunan antara kawasan bandar dan luar bandar. Sementara itu, keluaran dalam negara kasar KDNK negeri ini diramalkan berkembang antara 4.0% hingga 5.0% pada tahun depan. Ia mampu dicapai dengan usaha tambahan oleh kerajaan negeri untuk menyokong ekonomi negeri melalui bajet mengembang yang dicadangkan. Untuk tahun ini, ekonomi negeri dijangka berkembang sekitar 3.5% hingga 4.0%. Datuk Seri Wong turut memaklumkan Kerajaan Negeri telah diberikan sijil bersih untuk akaun awam bagi tahun 2015. Ini merupakan rekod berbuktikan amalan tadbir urus yang baik selain mencerminkan hal ehwal kewangan dilakukan secara telus dan bertanggungjawab. Datuk Seri Wong Sungkoh menyatakan ini dalam ucapan penggulungan kementeriannya dalam persidangan undangan negeri di Kuching. Sementara itu, kerajaan negeri melalui Lembaga Perancang Negeri (SPA) telah memperkenalkan dasar perumahan baharu dan garis panduan bagi kumpulan berpendapatan rendah dan sederhana tahun ini. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg, dasar baharu itu bagi menggantikan dasar perumahan kos rendah sebelum ini. Dato' Amar Abang Johari yang juga Menteri Perumahan dan Urbanisasi berkata, Objektif utama dasar baru ini ialah untuk meningkatkan bekalan perumahan mampu bilik ke arah merapatkan jurang permintaan dan penawaran melalui penyertaan wajib sektor swasta. Di bawah polisi ini, pemaju perumahan dikendaki membina rumah mampu milik sehingga 30% daripada keseluruhan pembangunan mereka. Terdapat dua kategori rumah mampu milik iaitu skim perumahan khas rakyat Spectra Light dan Spectra Medium. Untuk Spectra Light, harga rumah teres mestilah tidak melebihi RM100,000 bagi lot tengah dan tidak melebihi RM120,000 untuk lot sudut. Untuk spektra sederhana tidak melebihi RM135,000 bagi lot tengah dan tidak melebihi RM168,000 untuk lot sudut. Kementerian Perumahan dan Administrasi juga katanya menyasarkan untuk membina 58,057 unit rumah pada tahun 2020 ia memandangkan penduduk Sarawak dijangka meningkat daripada 2.63 juta pada tahun 2015 dan mencapai 33.6 juta orang pada 2035. Dato Amar Abang Johari berkata demikian dalam ucapan penggulungan kementeriannya di Dewan Undangan Negeri di Kuching. Pertandingan Bintang Kecil akan mempunyai pembaharuan dari segi konsepnya menjelang tahun hadapan agar terus relevan dengan kehendak semasa masyarakat. Pengarah Jabatan Penyiaran Sarawak, Salmah Ibrahim Melina memberitahu ia bukan sahaja perlu relevan di mata masyarakat sebagai medan untuk menonjolkan bakat kanak-kanak bahkan sebagai salah satu ruang untuk memberi pendidikan. Lebih lebih lagi kita sedar yang meliputi tentang kepada golongan kanak-kanak. Jadi mereka harus didedahkan dengan trend jelasnya ia merangkumi pendidikan berkaitan keyakinan diri di halayak ramai dan sasiah diri. Salmah memberitahu demikian dalam sidang media pertandingan bintang kecil ke-30 2016 di Kuching. Tambahnya, bukan sahaja pertandingan bintang kecil yang perlukan pembaharuan, bahkan kesemua produk RTM perlu mengikut trend semasa tetapi selari dengan etika jabatan sebagai media rasmi kerajaan. Saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Suhaimi di Angkasa Puri. Silakan.